الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yawmiddin amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Usikum wa nafsi bi taqwa Allahi azza wa jal Faqad Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah azza wa jala dengan sebenar-benarnya Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa Wa taquni ulil albab Dan berbekalah kamu Kerana sebaik-baik bekalan ke akhirat Iaitulah taqwa kepada Allah azza wa jala Para jemaah sekalian, alhamdulillah pada hari ini Jumaat 23 Ogos 2024. Perbincangan kita pada hari ini tentang al-iman la yakhlaq fi jawfi ahadikum. Iman akan luntur dalam diri seorang manusia sekiranya ia tidak digilapkan. Sekiranya ia tidak dijaga, sekiranya ia tidak disuburkan dengan beberapa perkara yang kita akan bincangkan secara ringkasnya biiznillahi azza wa Allah Subhanahu taala telah berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat 7. Walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal asyyan waj'alna minar rasyidin ulaika humur rashidun wa karra ilaikumul kufra wal fusuq wal asyan ulaika humur rashidun fadlan minallahi wa ni'mah wallahu alimun hakim maksudnya Allah SWT. taala hababala ilaikumul iman Allah taala letakkan dalam hati kita ni cinta dan kasih kepada keimanan kepada Allah azza wajalla dan Allah taala perhiaskan dalam hati kita rasa cinta sayang kepada Allah Azza wa Jalla dan sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mencintai nabi bermakna kita mencintai sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam wa karaha ilaikumul kufra wal fusuq wal isyan dan Allah campakkan dalam hati manusia ini benci kepada kekufuran kefasikan dan juga segala jenis maksiat Ulaika humur rasyidun mereka lah orang-orang yang cerdik yang bijak yang baik. Maka para jemaah sekalian, iman adalah satu perkara yang sangat mahal dimiliki oleh seorang manusia. Ia merupakan anugerah yang Allah Taala berikan kepada hamba yang dipilih. Berapa ramai orang yang bersama dengan kita? Duduk berjiran dengan kita, duduk sekampung dengan kita, tapi masih lagi ramai belum mendapat hidayah. Belum direzeki oleh Allah Azza wa Jalla untuk mereka menerima agama yang mulia ini. Iaitulah menerima agama Islam. Karena itulah apabila kita beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Sudah pasti iman itu perlu dijaga. Sebagaimana peringatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada sepupunya yang mulia, yaitulah Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu Nabi mengatakan ihfazillah yahfaz jagalah Allah supaya Allah Taala jaga kamu. Maka para ulama hadis mengatakan apa maksud jaga Allah? Maksudnya kita jaga hak Allah Azza wa Jalla. Penjagaan yang pertama sekali yang perlu kita jaga ialah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita mesti beriman dengan segala rukun-rukun yang telah Allah Taala tetapkan kepada kita. Kita beriman kepada Allah dengan mengenali Allah. Bagaimana cara untuk kita mengenali. Maka telah digariskan oleh para ulama Islam. Iaitulah dengan mengenali Allah melalui nama-namanya. Melalui sifat-sifatnya. Dan melalui segala makhluk yang ada di hadapan kita. Maka dengan itu, apabila kita jaga hak Allah. Apa lagi hak Allah yang mesti dijaga? Iaitulah melakukan ketaatan melakukan segala perkara yang difardhukan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita maka ketika itu kita telah menjaga hak Allah di antara perkara fardu yang kita jaga ialah solat puasa zakat haji dan segala perkara yang difardhukan ya dan yang kedua kita menjaga perkara yang telah disunatkan amalun nawafil mayazal 'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba Allah Ta'ala dalam hadis kursi berfirman, sentiasalah hamba aku menjaga fardu dan sentiasa mereka menjaga amalan-amalan yang sunat sehingga aku sayang kepada dia. Jadi para jemaah sekalian bagaimana kita nak mendapat kasih Allah? Bagaimana kita nak mendapat sayang Allah Ta'ala kepada kita? Iaitulah kita jaga ibadat-ibadat, jaga amalan-amalan, jaga yang fardu, jaga yang sunat. Kerana itulah kata di para ulama' yang membezakan darjah di antara orang beriman Saru orang iman amalun nawafil iaitu lah niat yang ikhlas dan banyak amalan-amalan yang sunat. Karena itu kita jangan rasa hidup selesa. Aku dah solat. Amalan-amalan yang sunat tak buat pun tak apa, tak berdosa. Para jemaah sekalian memang amalan sunat tidak berdosa. Tetapi yang mengangkat darjah kita, yang membezakan di antara kita sama-sama kita iaitulah amal al-nawafil amalan-amalan sunat yang membezakan. Karena itulah berbezanya kita pada hari ini. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis mengatakan dalam hari Jumaat ini ada beberapa darjat. Orang yang datang awal dapat kaanna qarraba badanah seolah-olah dia kurban seekor unta. Yang akhir sekali mendapat telur. Lepas daripada itu telur pun tak dapat kita mengatakan bezanya jarak masa bezanya amalan orang yang masuk ke dalam masjid dengan tahayatul masjid kemudian menunggu datangan imam kalau pada waktu lain kita lakukan amalan-amalan sunat qabliyah sebelum daripada solat maka itu yang membezakan di antara orang yang masuk secara rilek masuk tenang-tenang kita mengatakan inilah kelebihan yang ada pada orang yang beramal dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam Para jemaah sekalian, dalam sebuah hadis yang diriwayat oleh Al Hakim, sebda Nabi saw yang diriwayat oleh Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu bahawa Nabi saw bersabda, Innal iman la yakhlak fi jauh fi ahadikum. Innal iman la yakhlak fi jauh fi ahadikum. Sesungguhnya iman itu akan lusuh, lemah, tak bermaya dalam hati seorang kamu kama yakhlaqus saub sebagaimana baju yang kita pakai ini bila lama lusuh lembek gosok pun tak apa nak jadi itu dia panggil baju yang telah lama dia pakai maka apa penyesaian kata nabi SAW, alaihi wasallam fasalullah ay iman fi qulubikum maka hendaklah kamu sentiasa berdoa kepada Allah azza wajalla hendaklah kamu berusaha untuk meningkatkan keimanan kamu kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Taala sentiasa mentajdidkan iman kita yakni memperkuatkan iman kita. Karena itulah terdapat perkataan daripada beberapa orang sahabat yang mengatakan al-imanu yazidu wa yanqus. Di antaranya Umair bin Habib radhiyallahu anhu dia kata al-imanu yazidu wa yanqus. Iman kita ini bertambah dan berkurang. Orang tanya qila wa maziyadatuhu Bagaimana dia boleh bertambah? Bagaimana iman itu boleh bertambah? Qala idza dzakarna Allah. Apabila kita banyak menyebut nama Allah. Bila banyak memuji Allah, kita banyak melakukan ketaatan, maka ketika itu iman bertambah. Dan apabila ghafalna, bila kita lupa. Bila kita lalai, bila kita tak ingat kepada Allah, ketika itu berkuranglah imannya. Maka para jemaah sekalian menjadi kewajipan kepada kita bagaimana untuk sentiasa muhasabah. Sentiasa kita tilik kepada kita sendiri. Bagaimana kita nak menguatkan iman kita supaya iman itu tidak lusuh dalam jiwa. Sentiasa digilap, sentiasa disuburkan dan sentiasa diangkat darjatnya supaya ianya tidak rusak, supaya ianya tidak runtuh ataupun tidak kehilangan iman. Para jemaah sekalian, di zaman kita hari ini, cabaran kepada iman kita. Lebih-lebih lagi kepada iman anak-anak kita. Anak-anak yang membesar dengan alat-alat yang ada di tangan. Yang dia boleh tengok apa yang dia nak tengok. Dia boleh cari apa yang dia nak cari. Kemudian persekitaran dipanggil al-bi'ah. Kehidupan mereka juga dalam suasana yang mereka tengok pelbagai-bagai ujian yang menimpa maka menjadi kewajipan kepada kita tengok apa yang anak kita belajar apa yang anak kita tengok apa yang mereka bermain semuanya perlu dipantau kerana menjaga keimanan Allah merupakan kewajipan yang terbesar selain daripada kita ambil berat tentang makan minum dan pakaian mereka kalau tidak suatu perkara yang tidak dipuji akhir kesudahannya apabila anak orang Islam membesar dalam keadaan tidak tahu apa ke itu jahiliah. Sebagaimana kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, la tanqudanna al islami urwatan urwatan man nasha'a fil islam la ya'riful jahiliyah. Akan terungkai satu demi satu simpulan Islam ini. Apabila anak orang Islam membesar dalam keadaan dia tidak mengenali jahiliah. Mana dia tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Mana yang baik, mana yang buruk yang menyebabkan sama jadi saja. Lebih-lebih lagi zaman kita hari ini disebut dengan nama zaman al-aulama ataupun dikenali dengan nama zaman globalisasi di mana orang yang bukan Islam, orang barat contohnya nak orang Islam buat apa yang dia buat, makan apa yang mereka makan dan pakai apa yang mereka pakai. Itulah salah satu daripada definisi al-aulama ataupun disebut dengan nama globalisasi. ...yang telah ditarikhkan oleh ulama Islam zaman kita hari ini... ...bermakna anak-anak kita dibesarkan dalam suasana... ...orang-orang putih nak kita buat sama yang dia buat. Kita pakai apa yang dia pakai dan kita makan apa yang dia makan. Hari ini, nama-nama makanan. Walaupun dijual di kampung-kampung, kadang-kadang kita baca pun kita terkejut. Bagaimana nama-nama itu tidak datang daripada Islam... Bahkan sebahagian nama itu sangat jijik apabila kita sebut. Apabila kita terjemahkan ke bahasa kita. Maka seperti makan hot dog. Maka ini satu nama yang cukup berat bagi orang Islam dalam pada zaman yang kita ada ini. Maka beberapa perkara. Bagaimana takwiyatul iman, kita nak kuatkan iman kita para jemaah sekalian. Ada beberapa senarai pendek. Sesuai dengan khutbah yang rengkah kita ini. Kata di para ulama Islam, mereka menyimpulkan yang pertama sekali taqwiyatul iman biqiraatil qur'an wat tadabbur yang pertama sekali kita baca qur'an dan tadabbur al-qur'an wan nazar dan tilik kepada maksud ayat-ayat Allah azza wajalla yang Allah Taala turunkan kepada kita dalam al-qur'an surah sad ayat 29 Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa albab. Kitab Al-Quran ini kami turunkan kepada kamu. Apa tujuan Al-Quran? Tujuan Allah Ta'ala turunkan kepada kita Al-Quran untuk apa? Kitab Mubarak, kitab yang diberkati. Liyadabbaru ayatihi, supaya kamu tadabur. Tilih, kaji, tengok apa yang Allah nak sampaikan kepada kita dalam ayat-ayatnya mulia ini waliyatadzakkarul albab dan orang yang cerdik sentiasa mengambil peringatan maka itu dia panggil yang pertama kita tadabbur al-Quran Karim terdapat banyak perkara-perkara yang dapat kita belajar apabila kita belajar dalam ilmu al-Quran kita nak belajar tauhid nak belajar akidah Apalagi akidah di mana sumber yang paling besar sekali iaitulah sumber tauhid yang Allah Taala sebut dalam Al-Quran Al-Karim. Banyak sekali ayat-ayat yang menyebut tentang Al-Quran, tentang manusia. Yang Allah Taala panggil manusia, ya ayuhan nasu'budu rabbakum. Wahai manusia, sembahlah kamu akan Tuhan kamu. Sebagaimana kata di ulama tafsir, awwalun nida'im fil Quran. Panggilan yang pertama dalam Quran, ya ayuhan nasu'budu rabbakum, di awal surah Al-Baqarah, wahai manusia sembahlah Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu. Maknanya itu dia panggil ayat tadabbur. Semakin kuat kita tadabbur menghayati apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, makin kuat. Karena itulah hana baca beberapa pengalaman orang-orang barat, orang-orang kafir yang masuk Islam. Kita tanya dia bagaimana you boleh masuk Islam? Dia kata dia mengkaji Al-Quran. Bila dia kaji Al-Quran, setiap fakta yang diambil maka diolah, diteliti, disiasat, didapatinya betul. Seorang Kanada, nama dia Gary Miller, di mana dia telah diberi grant oleh kerajaan dia untuk mencari kelemahan Al-Quran. Di mana lemah Al-Quran untuk diberikan kepada orang-orang anti-Islam untuk hentam balik Islam dengan sumber yang ada pada kita. Apa jadi para jemaah sekalian? Makin hari, makin dia bertemu perkara yang ajaib dalam Al-Quran. Tidak berapa lama selepas hari daripada itu, Gary Miller telah bertukar nama kepada Abdul Ahad. Menjadi seorang hamba Allah yang telah mengkaji dan beriman dengan Al-Quran. Karena itulah dikatakan orang bukan Islam mengkaji Al-Quran sebelum mengaji Al-Quran. Kita orang Islam mengaji Al-Quran daripada muda sampai ketua. Tapi kita tidak mengkaji Al-Quran maka kita kerugian kerana itulah sebahagian ulama mengatakan Al-Quran diibarat seperti buah kurma Makin dikunyah, makin terasa kemanisannya Kita beli buah kurma Tak makan Beli ajwah di Madinah contohnya Tama yang paling mahal sekali Ajwah al-aliyah 120 rial sekilu Letak dalam beg Tiga hari buka beg, tak bau Kalau beli bunga Harga lima rial Satu beg boleh bau Tapi Quran dia tak berbau apa hikmat? Hikmatnya Allah Ta'ala tak nak kita hanya beli saja tidak dibuka. Beli saja tak baca. Bukan itu cara dia. Maka cara yang betul, beli, baca dan kaji bukan hanya terhenti setakat baca. Kata Al-Imam al, Hasan al basri RA. ta'ala. Allah SWT ta turun Al-Quran untuk diamalkan. Fattakhadu kira'atahu amala. Manusia hari ini hanya menjadikan bacaan setakat itu je amalan. Dari sudut amalan isi tidak ada. Maka marilah sama-sama kita tingkatkan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan cara mana? Dengan cara kita tadabur al quran Al Karim. Para jemaah sekalian, bila kita sebut tadabur, bukan mana kita tak suka orang baca Quran. Tak. Kita baca tapi kita nak meningkat naik kepada tahap yang satu lagi. Sebagaimana disebut oleh para ulama Islam bahawa baca Quran itu dengan tiga dimensi. Yang pertama kita baca dengan lidah seperti yang kita baca sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Itu dia panggil qiraah lisaniah. Yang kedua kita baca qiraah qalbiyah, baca dengan hati. Ini yang dikatakan tadabbur wa tafakkur. Bila kita baca, kita teliti banyak perkara-perkara yang kita dapat. Bagaimana Cuba para jemaah sekalian, bagaimana orang-orang yang telah mentadabur Al-Quran? Semakin hari semakin terasa ke ke kemanisannya yang diibaratkan tadi seperti apa? Seperti orang yang mengunyah buah kurma, lagi dikunyah lagi terasa kemanisannya. Yang kedua, sebab-sebab yang membawa kepada ziyadatul iman iaitu mengenali Allah Azza wa Jalla dengan melalui nama-namanya yang maha indah dan sifat-sifat Allah yang maha tinggi. Allah Taala sebut dalam al-Quran dalam suratul Al A'raf ayat 150. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ husna, فَدْعُوهُ بِهَا Allah Ta'ala mempunyai nama-nama yang indah, maka serulah kamu dengan nama-nama Allah. Kamu jangan panggil dengan nama lain. Jangan panggil dengan nama-nama yang lain daripada nama Allah. وَذَلُ الَّذِينَ تَخَذُوا يَتَّقِذُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَاهِ Biarkanlah orang-orang yang tak mau ilhad, maknanya engkar kepada nama-nama Allah Ta'ala. Mereka itu orang yang tidak mau menyeru Allah Azza wa Jalla Maka kita mengatakan inilah satu perkara yang perlu di, diperbetulkan. Jadi nama-nama Allah apa kelebihan dia? Karena itulah kata di dalam kita akidah kita meletakkan bahawa kita nak kenal Allah yang pertama melalui nama-namanya yang maha indah. Nama-nama Allah Ta'ala yang maha indah. Nabi sebut dalam hadis Innalillahi tis'atan wa tis'in asman Allah Ta'ala mempunyai 99 nama 100 kurang 1. Man ahsaha dakhala jannah Siapa dia hafal Siapa dia menghayati Siapa dia menjaganya Siapa dia memeliharanya Maka orang itu dapat masuk syurga Hadis ini muttafaqun alih Apa maksud dia? Maksudnya bila kita sebut tentang nama Allah Kita kena kenal Apabila orang ini dalam keadaan terdesak Dalam keadaan sedih Dalam keadaan apa? Allah Ta'ala latifun bi'ibadi Kita tahu Allah Ta'ala sangat lembut Sangat sayang Karim kepada hamba-hamba dia. Bila kita tengok orang ni lara, suka buat maksiat, Allah Ta'ala azim. Allah Ta'ala yang maha aziz, yang gagah perkasa. Kalau setakat kamu, senang yang Allah Ta'ala nak ambil tindakan. Bila maknanya semua perkara, nama-nama Allah Ta'ala tu sesuai dengan semua keadaan. Dalam kalau kita pakir, Wallahul Ghani, Allah Ta'ala yang maha kaya. Demikian juga dengan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang perlu kita belajar yang perlu kita hayati bukanlah sifat Allah Taala untuk dijadikan polemik tetapi untuk dihayati. Sebagaimana kata sebahagian ba'du salaf dia kata kita zaman budak dulu tok ayah kita ajar kepada kita menghafal sifat Allah ni tiga perkara. Allah Taala mendengar, Allah Taala melihat, Allah mengetahui. Bila ada tiga ni dalam hati kita tak berani kita buat maksiat. Nak cakap benda tak baik, Allah Taala sami mendengar. Bila nak buat benda yang tak baik, tak elok, Allah Taala melihat basir. Bila nak buat apa saja perkara-perkara yang tidak baik, Allah Taala alim, Allah Taala mengetahui. Maka bila kita menghayati nama-nama Allah Taala yang indah Asmaul Husna walillahil asmaul husna ataupun kita menghayati sifat-sifat Allah Taala yang maha tinggi, maka ketika itulah akan berubah keadaan kita, akan berubah suasana kita bila kita kenal Allah Azza wa Jalla. Kemudian yang ketiga kita kenal Allah melalui semua makhluk-makhluk yang Allah Taala letak di hadapan mata kita. Kita pergi ke pantai tengok pantai comel, kita tengok bukit yang begitu besar, kita tengok apa saja yang ada, kita mengetahui di sana adanya Allah sebagai pencipta yang sangat besar, yang sangat agung, yang sangat gagah perkasa menjadikan semua perkara dengan kekuasaannya maka di situlah kita akan rasa kita kerdil kita perlu kepada Allah azza wajalla kita tidak ilhat dalam nama-nama Allah dan para jemaah sekalian itulah yang sepatutnya kita usahakan supaya kita menjadi manusia yang baik barakallahu li wa lakum fil qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikr hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim Alhamdulillah Alhamdulillah hadana li hadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah Ashhadu wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa Allahumma salli wa sallim wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bi hadihi Fya'ibadillah, ittakulillah, usi uh, kum nafsi bittakwalillah azza wa jalla. Fakad faza man ittaqa Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kepada Allah azza wa jalla. Kita sudah bincang tentang beberapa perkara yang menguatkan iman. Tadabur Al Quran, mengenali Allah Taala melalui sifat-sifatnya, nama-namanya yang indah, dan juga mengenali kekuasaan Allah Taala melalui makhluk-makhluknya. Dan jangan lupa. Di antara jalan yang elok. ialah melalui ilmu mempelajari semua perkara yang berkait dengan Islam. Yang disebut dengan nama Mahasinul Islam. Mahasinul Hazadin. Eloknya agama ini. Ramai orang kadang-kadang bercakap macam tak setuju. Contohnya dalam bak pusaka. Ada orang, perempuan, dia kata Tuhan pun tak adil. Sebab. Kenapa Allah Ta'ala bagi pusaka tak sama rata? Adik-adik laki-laki dapat dua. Yang perempuan dapat satu. Dia kata ini tidak adil. Dan berbagai-bagai lagi lah. Contoh-contoh yang sangat menakutkan kita. Tetapi apabila kita semak balik, mahasinul Islam, keindahan Islam ini, maka terserlah di sana, hikmat-hikmat. Rahsia-rahsia, kenapa dibezakan di antara laki-laki dan perempuan dalam bak harta pusaka. Ar-rijalu qawwamun 'alan Kenapa diberi kuasa di tangan suami? Angkat nikah pun suami yang jawab. Kalau tak setuju nanti berkelahi suami yang boleh cerai bukan isteri. Jadi alhamdulillah setelah kita kaji syariat termasuk hukum hakam. Ada benda-benda yang tak kita tak boleh makan. Yang di antara perkara yang menyempitkan dada sebahagian kita ni Iaitulah ubat-ubatan yang ada zaman kita ini banyak terjebak dengan khinzir. Tapi ianya haiwan yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla. Tak boleh kita makan. Kenapa? Maka ini perlu pada kajian-kajian yang mendalam. Perlu pada kita teliti. Supaya kita dapat mengenali keindahan Islam itu. Melalui pensyariatannya. Melalui perundangannya. Sehingga kalau kita bincang. Kenapa Islam bila orang mencuri. Cukup nisak dia. Cukup syarat dia. Kenapa potong tangan? Kenapa? Tak bolehkah dengan hukuman lain? Maka para jemaah sekalian kalau kita kita ukur dengan otak kita, kita ukur dengan kepala kita, maka lemahlah iman kita. Kita mengatakan undang-undang barat lebih baik daripada undang-undang Islam. Maka kerana itulah para jemaah sekalian. Apabila Nabi di akhir wasiat tadi mengatakan fasalullaha an iman fi qulubikum, sentiasalah kamu mohon dengan Allah supaya Allah Taala kuatkan iman dalam hati kamu, maka sentiasalah menghadiri majlis-majlis ilmu, menghadiri majlis-majlis zikir, menghadiri majlis-majlis kuliah supaya dengan itu sebagaimana kata para sahabat di antaranya Umar dan lain-lain, hayya bina nu'minu sa'ah, mari kita kumpul sekejap untuk kita menggilakkan iman kita, untuk menguatkan iman kita dengan cara apa? Dengan cara ilmu, dengan cara muzakarah, dengan cara perkara-perkara yang boleh mengingatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi para jemaah yang dimuliakan pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Banyaklah berselawat kat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma fi lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat Allahumma alli bayna qulubi muslimin wa aslih dhaata baynihim wa ansurhum ala aduwika wa aduwihim Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mustad'afina fi falastin wa fi kulli makan ya kareem Allahumma ansur ikhwan al-muslimin al-mustad'afina fi falastin wa fi kulli makan ya rabbal alamin ya mujib al-sailin Allahumma alli bayna qulubina ya rabb Allahumma ahfazna Allahumma ahfaz ahlina Ya Allah berilah pertolongan kepada kami, berilah bantuan kepada kami, jagalah kami dan keluarga kami daripada terjebak dengan perkara-perkara yang tidak baik. Kuatkanlah iman kami, mantapkanlah tauhid kami supaya dapat kami berpegang dengan agama yang suci ini sehingga kami mati. Ya Arhamar Rahimin, Ya Mujibas Sa'ilin, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين